Hai teman main, yuk main sama-sama, belajar sama-sama. Merah. Red. Merah, red. Jingga. Orange. Jingga, orange. Kuning. Yellow. Kuning, yellow. Hijau. Green. Hijau, green. Biru. Blue. Biru, blue. Ungu. Purple. Ungu, purple. Merah muda. Pink. Merah muda, pink. Abu-abu. Gray. Abu-abu, gray. Hitam. Black. Hitam, black. Putih. White. Putih, white. Coklat. Brown. Coklat, brown. Kita ulangi ya. Okay, let's go. Merah, red. Jingga, orange. Kuning, yellow. Hijau, green. Biru, blue. Ungu, purple. Merah muda, pink. Abu-abu, gray. Hitam, black. Putih, white. Coklat, brown.